Saya diberitahu bahawa proses berkhatan ini memakan masa kurang dari 10 minit sahaja untuk satu sesi dan satu kaedah yang mudah, selamat, tidak menyakitkan dan kurang pendarahan. Malah tiada jahitan diperlukan dan tiada balutan yang menyakitkan dikenakan. Terutama sekali apabila balutan tersebut hendak dibuka jika menggunakan teknologi konvensional. Antara keistimewaan menggunakan teknologi Sunatec ialah selepas berkhatan, anak-anak boleh melakukan aktiviti rutin harian seperti bersekolah, solat, bermain, mandi dan sebagainya. Jadi teknologi buatan Malaysia ini nampaknya begitu berkesan dan saya nak menggalakkan teknologi ini untuk diekspor ke luar negara sebab demandnya banyak di negara lain. Bukan sahaja di kalangan orang Islam diwajibkan tetapi juga di kalangan agama-agama lain pun. Saya juga ingin menawarkan kepada pihak Sunatec untuk memberi sumbangan dan kerjasama supaya ada khidmat berkhatan menggunakan Sunatec ini boleh pergi ke kampung-kampung menggunakan mobile kenderaan supaya teknologi Sunatec ini boleh diperluaskan lagi. Saya ingin bincang dengan pihak syarikat ini supaya kemudahan ini dapat dikecapi oleh ramai lagi kanak-kanak kita di tempat-tempat yang biasanya amat sukar dilawati oleh doktor-doktor dan sebagainya.